Hey guys, welcome back to my channel Zap Mily Kavin. So untuk video kali ni Mily akan menggunakan apple. Kali ni Mily bukan ukir, tapi Mily akan potong, bentukkan dia menjadi swan. Siapa-siapa pun boleh buat sebenarnya benda ni. Senang je. So yang mana nak belajar ataupun nak tengok Mily buat, korang kena tengok video ni sampai habis. Okay, let's go.